Hello guys, morning. Hari ni 30 hari bulan 6, 2024. Saya masih lagi dekat Skips. Okay. Semalam saya ada review satu kereta Shafi warna hijau. Warna hijau eh? Mana warna dia? Hijau. Sini, jangan nak lagi. Sini. Ah, salah. Malam kita dah review kereta abang ni. So hari ni kita sempat curi dua kereta lah. Dalam grup Shafi ni kita nak featureskan dalam YouTube di Honda guys. So yang mana owner kereta kuning? Dia juga. Dia kan semalam ni. Silakan abang. Okay, nama abang? Nama saya Sazli, tapi orang panggil Didi lah. Kenapa panggil Didi? Oh, itulah tak tahu daripada kecil lagi. Sebab saya comel. Daripada Melaka. Okay. Saya tengok kereta abang ni dalam grup. Antara yang paling menyelah tadi kan. Sebab colour dia kan. Okay, cuba abang cerita sikit pasal kereta. Apa yang abang dah buat. Okay, kita start depan dulu bang. Kereta ni saya beli pada tahun model 2015. V-spec. Saya beli pada tahun 2016. V-spec masa tu high spec ah. Ah, high spec. Yang paling high spec ah. Beza dia dengan yang lain? Dia dengan E ah. Dengan E, V-spec dengan S. Oh, dah ada dari tiga ah. Apa beza dia? Beza dia, apa beza dia? Interior dalam. Dia punya interior dalam. Oh, yang RS tu yang sport rim dia macam bunga tu kan? Tu full accessory. Tu full accessory. Oh, tu full accessory. Dia masa zaman ni RS tu tak ada lagi. So apa bang? Bumper ni daripada daripada mana? Bumper ni custom ke apa ke? Bumper Noblesse. Noblesse. Oh, semalam abang punya pakai Basari ni. Oh. Yang ni Noblesse. Ni Noblesse. Okey, so ni saya pasang dekat mana? Dekat Gombak. Ha, dekat bengkel member lah. Ha. Check pun saya buat kat kedai dia juga. I see. Tapi ni dah kopik-kopik ni. Ha, itulah. bila nak touch up balik tu. Sekarang ni macam belum ada masa lagi nak belum, kereta belum kan. Belum ada masa lagi lah. Si. Yang dah macam ni. Dulu sebab apa bang dia macam ni? Dulu design. Pasang apa tinted kan. Lama sangat. Oh. Lepas tu buang tinted. Kita coating pun dia jadi juga. Si. Jadi macam dia nak minta lampu baru lah. Ay. Oh, minta lampu baru kan. Lampu baru yang apa? Jangan minta kereta baru. Yang ni memang original project LED lah. Biasa kalau lampu kita suggest pakai BBM. Dia plastik juga plastik. Tapi dia protect kita punya tu, dia tak akan jadi macam ni lah. Dia tak crack lah kan. Dia tak crack. Contoh yang tak elok lah. Kereta ni dulu tak ada. Dulu tak ada PPF sekarang pun. Tapi PPF tu agak keras kan? Lebih sikit lah daripada tinted lah. Biasa. Kalau macam cover lampu saja murah sikit lah. Kalau bumper. Oh. Oh, kalau masuk untuk body dia mahal lah. Kalau depan saja 4,000. Selalunya PPF ni dia protect untuk depan lah. Dia macam screen protector yang lebih kurang macam tu. Yes, screen protector. Kan? Dia kurang macam tu. Oh, 4,000 eh depan eh. Sebab PPF pun ada yang clear, ada yang matte. Matte macam hijau semalam yang matte tu kan. Tu matte. PPF dia nak protect bumper, tak nak bagi macam-macam salah batu kan. Yelah, stone chip lah apa semua tu kan. Okay bang, abang Didi continue bang. Ni, yang ni sebab ada tebu ke apa? Laju ke dalam ni? Memang custom nak nampak-nampak macam garang je. Oh, bagi nampak garang macam, lah. Macam. Ini macam. Dia memang satu set dengan Tak ada. Yang ni lain, yang ni pun lain. Okay bang, untuk tepi, skirting. Tepi, skirting saya pakai model Mugen. Oh, ni Mugen ni? Yang skirting tepi ni Mugen. Yang belakang Mugen RS. Mugen RS yang yang Malaysia punya? Malaysia punya. Dan Malaysia ni pun dummy je. Nak buat nampak sedap-sedap je. Lampu? Lampu, saya pun tak tahu lampu apa. Tapi sebab cantik, jadi saya pakai. Tapi memang banyak geng-geng HRV pakai lampu macam ni kan? Sebelum ni saya pakai warna merah. Sama juga macam ni. Tapi nak nampakkan dia macam acar-acar garang kan? Saya pakai smoke lah. So that mean abang tukar lampu lain lah? Lampu lain lah. Okay. Spoiler bang? Spoiler, daripada model mana? Ni spoiler PV tu daripada mana? Saya pun tak tahu daripada mana. Dia saya ikut je lah. Oh, asal cantik abang asal masuk je. Saya masuk. Rim bang? Rim saya pakai Advan GT saiz 18. Tayar saiz pun dah tukar. Lebar sikit. Kalau original dia pakai 7, 17. Original 17. Lebar sama. Lebar yang ni lebar sikit. Ni 8.5 JJ. Tapi dia nampak ngam lah. Nampak ngam cantik dia dengan bodyline kan. Dalam abang ada buat apa-apa ke? Dalam tak ada buat apa-apa. Dalam masih lagi standard lah. Karoseria 10 inci dengan Twitter Stella. So, just nak tahu lah. Sebelum tu abang dulu pakai kereta apa? Sebelum tu Azhar pakai. Perdana Turbo pakai. Perdana Turbo eh? Dengan Kancil. Kancil tu dia legend, jadi saya simpan sampai sekarang. Kancil pun sama dengan ni. Oh, kali sama juga.
Yang kancil tu apa? Masuk ni? Ah, tak ada. Kancil tu standard je. Saya kancil bawa standard tu, bawa anak pergi sekolah je. Oh, abang memang main kereta lah. Lepas tu kenapa tiba-tiba pilih kereta tak ada turbo? Macam nak nampak sporty, tapi tak... Tak ganas apa? Sangat? Ha, tak laju sangat lah? Tak laju sangat lah. Biasa. Bawa family lah. Bawa family lah. Jalan jauh sedap lah. Okay, future? Ada plan ke? Plan nak masuk K24 ke apa? Tak ada lagi. Saya pun tak tahu lagi. Mungkin tukar colour kot. Tukar colour lah. Colour pun dah teruk kan. Alright bang. So thank you Abang Didi. Sekarang ni tu kita nak tengok yang belakang ni pula. Nama abang apa bang? Saya nama Jalani. Tapi orang panggil Jai lah. Okay, oh, Abang Jai eh. Saya dari Penang. Okay bang, cerita sikit pasal kereta. Okay. Ni apa? Spek apa? Ni HRV Aspect LO lah. Okay. Dan saya buat backup untuk bagi cantik je lah. Saya tukar grill RS. Grill lah, okay. And then pakai body kit modular. Oh, ni pakai body kit modular ni eh? Modular V2 lah. Yang chrome tu memang original chrome? Yang bawah? Bawah original. Dan saya tambah chrome untuk fog lamp lah. Dan saya add on fog lamp. Oh, yang S dia tak ada fog lamp kan? Fog lamp. So, yang ni tambah lah. Saya tambah lah. Oh, lampu masih sama eh? Lampu LED masih sama je, sama. Berapa kos ni bang? Lebih kurang lah. RM3,000-4,000 eh. Semua sekali body kit one set. Oh, belakang. I see. Sekali spoiler dengan middle spoiler. Oh. Okay bang, jom tengok tepi ni. Tepi ni modular jugalah. Tepi modular. Saya tukar spoiling 17 lever. Satu Vogue 105. Uh-huh. Cantik hari ni. Design ni. Dan saya pasang 360 camera dengan black tire. Oh, ni ada 360 eh. Style lah. Oh, dalam abang tak ada buat apa-apa lah. Just dalam tukar Android player lah. Tukar Android player, bawa aksesori lah. Dan ini counselor, wrap, steering. Eh, sekejap bang. Yang Android player tu, yang asal dia, dia memang besar eh? Asal dia besar. Bila so, tukar Android player, kita pakai yang flat je. Oh, ini brand apa bang? Ini Sky Navy. Saya tukar dekat Ampang tu. Android player dalam RM2,000 lah. Oh, mahal kan? Sekali 360. Oh, sekali dengan 360. Ya. See. Ni semua carbon-carbon ni semua tambahan. Semua tambahan ni tepi kot. Ni semua tambah. Ni steering. Ni semua buat kat Penang ni? Semua buat kat Penang. So, belakang spoiler? Ini spoiler firewall. Ini memang untuk HRV? Untuk HRV tapi mungkin luar punya lah. Saya beli, saya request dia cat original colour body lah. Ini? Then saya... Ni pun sekali saya... Dan saya buat auto boot. Oh, ni betul-betul dia spek S tak ada auto boot. Jadi macam RS je ada. RS hybrid kan. Oh, auto boot ni kos dia mahal bang? Kalau nak upgrade dalam RM1,700. Oh, dalam RM1,700 Tapi dia ada banyak function lah. Untuk buka key depan, key belakang, kick sensor. Oh, dengan kick remote. Sensor pun ada sekali eh. Remote pun boleh lah. Oh, terus tak jadi S memang. Dia jadi RS ni. Jadi RS. Oh, pakai remote pun boleh juga. Oh, yang abang punya ni S 1.5 NA kan. Since abang pakai S 1.5 NA yeah. Saya tak pernah review 1.5 NA. Nak tanya abang, macam ni dia punya performance? Performance so far okay. Sebab macam nak naik bukit, saya buat sport mode. Okay. So sport mode okay lah. Pick up semua cantik. Semua cantik lah. Minyak apa semua? Minyak asal jimat lah. Jimat 1.5. Sebab dia engine dia engine sama dengan City. Cumanya dia pakai body berat sikit. Banyak je orang request kat saya nak review 1.5 NA ni. Macam mana dia punya performance apa semua kan. So based on the owner cakap kereta ni pick up semua tak ada masalah. Tak ada masalah. Kalau macam nak bukit, kita tukar sport mode saja. Sport mode eh. Sport mode memang pick up memang cantik. Minyak dapat lebih kurang berapa? Saya selalu 12 lah. 12? Oh, standard lah. Kalau dapat 12, standard lah. Macam City lah. Macam saya ada City kan. Pakai okey lah. So, engine semua tak ada modified apa lagi? Engine so far tak ada masuk modified lagi. Cuma macam nak buat exhaust lah. Rasa petang ni kot. Oh, petang ni tu buat. Petang tu buat esok. Petang buat esok dah boleh naik. Dekat sikit bang. Wah. So, memang plan main sini. Dan pun Pucung. Buat kat Pucung lah. Dah deal dengan kedai X-Men. Yang body kit pun semua buat kat dia ke? Body kit saya beli dekat Ampang. Oh, dekat Ampang. Yeah. In future, kereta apa abang nak upgrade? Maybe Civic lah. Civic eh? Kenapa daripada SUV pergi ke sedan? Saya nak sedan juga. Oh, ya ke? Ha, ni untuk family lah. So try make SUV kan. Okay lah. So far selesa lah untuk jalan jauh. Okay. Puas hati lah pembeli lah. Ambil HRV ni memang sangat berpuas hati lah. Yang paling puas hati lah kan. Barang dia pun
cun seksi. Betul-betul. Okay, so kita dah review, bukanlah review kan. Kita just feature dua biji kereta ni, Abang Jai dengan Abang Didi daripada HRV Club Malaysia bang eh. So diorang akan, lepas ni ada apa aktiviti ya? Lepas ni mungkin naik dekat Puncak lah. Oh, naik-naik Puncak lah, main timpak lah dalam tu kan. Alright, so apa yang korang suka pasal HRV second gen dengan third gen ni, komen dekat bawah. Kalau korang rasa kereta diorang ni cantik, mengancam, mantap, okay, komen juga kat bawah. Maybe in the future kita boleh collaborate lagi dengan Club HRV Malaysia bang kan. Future kalau ada lagi, diorang jemput Honda guys, kita boleh datang lagi lah. Untuk bakal-bakal apa dekat sikit, yang owner-owner Honda HR-V ni, join lah kelab kita orang. Memang happening lah. Happening lah. Bersatu kerana minat. Bersatu kerana minat. Alright bang, terima kasih. Jangan lupa like, share, subscribe di Honda guys. That's all from me. I'm Ik signing off from this week video. We are the Honda guys. We are all about Honda. See you guys. Bye-bye.